Eh, Len. Project engineer. Sekarang ni, sekarang ni nak eksekutif pun dah wajib kena tahu lah sebab apa. Benda ni dia dah jadi satu kebiasaan lah. Tak, dah tak boleh lari lah. Dulu dulu mungkin boleh lari kan. Dulu mungkin boleh lari sebab ada sebab penggunaan Excel tu kan, masih lagi orang ada guna. Sekarang ni dah tak pandang dah Excel. Sekarang ni orang pun dah dah orang tahu apa? Dah berat, dah semua enforcement ni lah kepada ni lah pusat projek kan. Okay, sebelum kita nak mula tu kita baca Al-Fatihah dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wa ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil 'ibad. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil 'ibad. Ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil 'ibad. Apa yang kita belajar hari ini, kita sama belajar kepada Allah Ta'ala lah. Tolong saya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okey, Lisa memang dah pernah guna kan? Cuma Lisa kena tahu dia punya step-step dia. Kalau Lisa tak tahu step-step dia, Lisa akan jadi sabut. Dia ibarat macam ni lah kan, start-start kereta terus masuk G6, apa jadi? Dia kena ikut step by step dia lah, macam masuk dia lah kan. Kalau kereta manual, kena ada cara manual dia lah no? Okey, Lisa dah guna Microsoft Project ni dah berapa lama dah? Sejak bila? Setahun, 4 tahun, tapi memang step Lisa buat tu macam hentam je lah. Ya, no. Tak apa. Saya start mula-mula mengenali Microsoft Project ni 2005. Version 2003 lah. Okay. Version 2003. Ni lah. Tengok tu takut dia makan. Dua? Sampai sekarang ni pun saya rasa macam tak cukup lagi lah. Masih kurang lagi kan. Jadi dengan cara kelas ni kan, sambil membantu kan. Jadi saya pun nak build up saya punya skill lah. Jadi melalui hubungan ni lah, hubungan setiap peserta ni, saya dapat maklumat. Kalau saya nak pergi masuk company Lisa ataupun projek Lisa, tak boleh. Kan? Tak boleh kan? Ya, yeah, betul. Okey, baik nak. Okey, baik Lisa. Okey. Mula-mula Lisa, kalau Lisa nak buat lah. Lisa nak buat ni kan? Lisa nak buat ni. Apa yang Lisa kena buat ni ialah of course lah, kena ada ni lah. Kena ada Microsoft Project lah kan? Sekarang Lisa punya Microsoft Project ni version apa? 2016. Okey, baik. Okey. Microsoft, sebelum Microsoft Project ni wujud, critical path method. Critical path method. CPM wujud pada tahun 1952. CPM ni wujud pada 1952 kan, menggunakan kaedah diagram lah, dia buat kotak-kotak kan. Memang kotak atas tu ada early start, early finish. Kotak bawah tu late start, late finish kan. Dekat bawah, tengah-tengah tu ada total flow, no? Kan? Okay. Lepas tu pada tahun 19
84 macam tu lah kan, hujung-hujung lah, hujung-hujung 84 nak masuk 85 tu. Bill Gates, dia ni lah, dia commercialize Microsoft Project ni. Kalau ikutkan tu, dia guna Microsoft Project ni untuk pembinaan Windows kan. Jadi dia dapati berhasil kan, ada kelebihan kan. Okay, sekarang kita tumpu dia no? Tumpu kepada hands on lah. Okay, Lisa dah standby lah. Dah. Make sure Microsoft Project tu Lisa buka bersama-sama dengan Google Meet lah. Dengan apa? Google Meet lah. Maksud tu, maksud tu kira jangan asingkan lah. Maksud tu Google, apa ni, Google Meet handphone. Lepas tu pula yang Microsoft Project tu dekat laptop. Tapi Tak sebelah. Sebab apa, nanti saya akan minta Lisa buatkan present lah. Share screen. Okay, bye. Okay, bye-bye lah. Okay, mula-mula tu Lisa pergi dekat file. Setelah Lisa dah buka blank project kan, Lisa pergi dekat file lah. Okay, Lisa pergi dekat file. Pergi dekat bawah sekali, option. Klik option tu lah. Okay, Lisa pergi dekat display. Setting ni penting lah. Make sure dah tukar lah. Make sure dah Lisa, Lisa dah tukar lah ni. Tukar dekat sini lah. Dekat apa ni, Malaysia Ringgit lah. Malaysia Ringgit. No? Malaysia Ringgit, okay. Nanti bila tukar dekat Malaysia Ringgit tu, semuanya automatik lah. RM lah. Lepas tu nombor 2 tu schedule lah. Schedule ni biar setting standard lah. Sunday, January 8, 5, 8, 40, 20. Ya, no? Boleh? Boleh lah, Lisa boleh lah. Yang ni penting Lisa lah. Okay. Mungkin sebelum-sebelum ni Lisa tak nak buat macam ni kan? Tak ada. Make sure ni start. No. Dia macam ni Lisa lah. Setiap projek baru, better buat baru lah. Okay. Masa ni orang tu. Ini memang Lisa copy paste je. Okay, dia macam ni. Dia copy paste tu. Dia akan makan masa tau. Makan masa nak edit. Dia tak apa. Nanti Lisa akan nampak lah. Okay. Satu ni penting lah. Lain-lain tu kalau Lisa nak study ke, nak belajar apa ni, tak salah lah ni. Ni yang ada dekat apa tools semua tu lah. Okay, dua ni penting lah, display dengan shadow ni Lisa kena check betul-betul lah. Lepas tu klik okay. Okay, bila Lisa klik okay tu, okay kat sini saya kenalkan sikit lah. Bahagian atas ni, nampak kan saya punya mouse scroll ni, nampak lah. Nampak. Ni daripada atas sini sampai dekat bawah ni dah, editing, properties, insert, task, schedule, font, clipboard, view ni. Yang ni kita panggil ribbon lah. Apa? Panggil apa? Ribbon. Ribbon lah. Ribbon lah. Dengar tak? Tak dengar. Panggil. Ribbon. Ribbon. Okay. Ribbon lah, ribbon. Dalam ribi-ribi ni, semua ni ada ni lah, file, sprint, resource apa semua ni lah. Ni dia punya option-option ni lah. Saya punya tak ada sprint. Ha? Saya punya tak ada sprint. Tak apa, biarkan. Tak apa. Okay. Mana? Okay, lepas tu dekat tengah-tengah ni, timeline lah. Sekarang ni kita pergi timeline dia punya metering lah. Timeline. Lepas tu di bawah ni, bahagian kanan ni kita panggil table part. Table part lah. Itu bawah dia, Habis. Table part lah. Lepas tu kat tengah-tengah ni ada ni lah, ada border line lah. Lepas tu di bawah table part ni ada ni, scroll right left,
Lepas tu pula yang sebelah kanan ni kita panggil graphical part. Okay. Ha, graphical part ni dia ada time scale. Time scale ni kan. Ha, ni ada time scale, zoom, chain working, apa semua lah. Nah, ini dia panggil graphical part tau. Okay. Ha, ni bersama lah. Ada scroll left, right tau. Lepas tu pula. Ha, yang ni zoom slider. Zoom slider ni kita akan guna selalu lah. Zoom slider dengan borderline ni kita akan guna selalu lah. Ha, zoom slider ni, zoom slider ni kan. Apa ni zoom, apa ni pun zoom out, zoom in lah. Boleh? Boleh. Tak ada masalah lah. Ah, ha, setakat ni. Okay, bagus-bagus. Okay, sekarang ni selepas dan seterusnya ialah kita nak adjust chain working time. Pergi dekat ribbon, lepas tu project lah. Uh-huh. Cuba baca tengok ni dekat chain working time ni. Baca tengok. Set this off and change the working hours for the project or for specific resources. Yes, okay. Klik dah. Ha, klik dah. Okay, sekarang ni. Ni adalah standard calendar tau. Okay, sekarang ni. Katakanlah projek tu di Kedah. Projek Tukun Tiruan jugalah. Tukun Tiruan. Kan? Tukun Tiruan. Cuma kita ubah sikit di Kedah lah. Okay, tulis lah. Tulis sikit atas kertas lah. Okay, lepas tu pula. Dia punya. Tarikh start dia. Ha, milestone lah. Milestone lah. Ha, tarikh start dia 1 hari bulan 1 2023. Ha. Lepas tu tarikh finish dia. Tarikh finish keseluruhan projek tu. 2 hari bulan 1 2024. Dapat tak? Lah? Boleh dapat tak? Hello? Sini. Apa tadi? Mula tarikh projek tadi berapa? Ulang. Tadi Lisa start dekat yang tak apa. Lisa kena pay attention betul-betul lah Lisa lah. Ha, konsentrate betul-betul lah. Ha, konsentrate betul-betul. Sebab apa? Nanti dia nak ulang, dia nak patah balik tu dia payah sikit. Ha. Ha, no? Tadi mula tarikh projek berapa? 1/1/2023. Okay. Lepas tu pula tarikh siap 2/1/2024 nah. Okay. Ha, jadi milestone dia. Alright. Okay, sekarang ni kita nak ubah. Pergi dekat work week ni. Work week. Okay. Ha, work week. Lepas tu detail ah. Okay, detail. Di Kedah. Ahad kerja lah no? Ahad kerja. Okay, jadi bila kerja klik dekat ni. Set this di specific working time no? Lepas tu masukkan 8, lepas tu enter. Lepas tu pindah pergi kanan 12, enter. Lepas tu pindah pergi bawah tu letak 1, enter. Lepas tu pindah pergi kanan bawah tu letak 5, enter lah. Ha, enter. Okey. Boleh ha? Boleh. Lepas tu pergi ke hari Senin pula. Okey, hari Senin ni dia dah default lah. Hari Senin dia dah setting default. Nampak tak tu? Dalam tu dah ada jam. Ha, no? Faham lah Lisa? Faham. Ha, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. Okey, Jumaat di Kedah cuti no? Jadi, letak set day tu non-working time lah. No? Set day tu guna working time. Boleh? Boleh. Okay, lepas tu pula Saturday. Saturday pula. Saturday di Kedah kerja no? Okay. Kena pilih set day to this specific working time. Okay. Lepas tu masuk. Buat macam hari Ahad no? Macam biasa. 8, 12, 1, 5. No? Okay, bila dah okay, klik okay. Ha, dapat tak macam saya ni?
dapat. Ha, dapat lah, okey. Lepas tu pula pergi dekat sebelah work week tu, klik exceptions. Exception. Ah, klik dah. Okey, klik dah exception ni kira cuti am ah, public holiday lah. Mm-hmm. Ah, public holiday. Alright. Okey. Okey. Projek kita start bila? 1/1/2023. Ah, okey. Kira bermakna cuti yang pertama ialah New Year lah. New Year's. New Year's dia bermula pada bila? 1/1/2023. Ha, betul. Berapa hari New Year? 1 hari. Ha, 1 hari. Ya, makna tiga. Okey, ni pun sama juga 1 hari. Nampak tak dia naik lah kan? Ha, ni simbol, nampak tak? Ni simbol exception, New Year, on calendar standard. Nampak tak? Ha, saya pergi dah dekat mouse tu kan. Okey, contoh kedua pula, iaitu kita ambil katakanlah. Tapi kenapa saya bunyi je tak? Oh, okey dah. Okey. Okey, nombor dua tu adalah Chinese New Year. Chinese New Year pula. Ini contoh kedua lah Chinese New Year. Chinese New Year, kita katalah kita isi, kita kata 12 hari bulan 2. 2023 hingga 13 hari bulan 2 2023. Faham tak? Faham. Ha, kalau kata projek tu 2 term, 2 term punya kalender lah. Ha, kalau kata ada PKPD, ha, masukkanlah PKPD tu 2 minggu kan. Faham tak? Kalau kata kalau pasukan Kedah, bola sepak Kedah memenang Piala Malaysia, lepas tu dapat cuti. Ha, masukkan lah. Ha, dia dalam kiranya kalau projek tu tengah berjalan, lepas tu kita baru dapat tahu. Ha, boleh update. Lepas tu boleh masukkan lah. Ha, boleh. Berjalan. Ha, boleh masuk. Ha. Faham ah? Faham. Ha, saya rasa Lisa cepat faham ni sebab biasa biasa guna kan. Ha, cuma Lisa nak ikut step-step dia tu, iaitu yang mana seperti yang saya ni lah klasifikasikan dalam topik 1 hingga 14. Ha? Okey, ni saya tunjuk contoh lah. Nanti kalau projek yang Lisa punya tu, nanti Lisa list down lah no? List down lah. Kalau kata projek tu 1.5 tahun. Satu tahun setengah dalam kalender. 1 tahun setengah tu nanti. Tapi projek kita di Kedah, janganlah Lisa masuk cuti Sultan Kelantan pula. Okey. Ah, faham ah? Ikut kalender Malaysia dan Kedah. Kalau di Selangor, Malaysia dan Selangor. Boleh? Boleh. Okey, klik okeylah. Klik okey. Okey, sekarang ni Lisa nak kena masukkan task name, task activity. Okey, lah ni Lisa kena present now, boleh tak? Lisa share slide. Boleh. Ha, Lisa masuk lah. Okay.